Allah Azza wa Jal memberitahu perkara ini kepada umat Islam. Semasa mereka mula mempersoal, anda tahu tak apabila kita kalah di Uhud, ketika kita mengalami kekalahan besar dalam peperangan Uhud, dalam perang Uhud, dan Allah Azza wa Jal memperhatikan bahawa orang Islam sendiri bahkan mula menyoal, macam mana ni boleh berlaku kepada kita? Macam mana kita boleh kalah ni? Kita mempunyai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita adalah orang-orang beriman, kita berkorban untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita boleh kalah? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Inilah hari-hari yang kami naikkan dan turunkan di antara orang-orang. Wa liya'lamallahu allazina amanu. Jadi Allah mengetahui siapa yang benar-benar beriman. Ia sangat mudah untuk beriman dan percaya ketika anda sedang menang, kan? Aku ingin melihat siapa yang benar-benar beriman, benar-benar percaya ketika kamu apa? Kamu kalah. Kali pertama saya belajar ayat ini, saya dulu tinggal di New York dan ketika itu, astagfirullah, saya adalah peminat New York Knicks. Dan jika anda mengetahui apa-apa mengenai New York Knicks, Spike Lee ada di setiap permainan. Atau saya tidak tahu sama ada dia masih ada ke tak. Tapi dia biasa ada dalam setiap permainan. Dia mempunyai jari macam syahadah yang besar ini. Dia sorak-sorak. Mereka boleh sedang kalah 40 mata tapi dia masih percaya boleh menang. Mereka memanggilnya orang yang benar-benar percaya. Sama ada mereka akan menang atau tidak. Dia mempunyai kepercayaan. 3 saat lagi nak habis dalam permainan, 40 mata di belakang. Tapi dia masih sorak dengan jari syahadah dia. Faham tak? Sebab itu kepercayaannya. Anda fahamkan itulah sebabnya mereka memanggil seorang yang benar-benar percaya. Okey, tapi ideanya ialah ketika kita melalui masa-masa sukar, masa-masa kesulitan, sebenarnya itulah ketika Allah Subhanahu wa taala ingin melihat sama ada kita beriman atau tidak. Itulah sebenarnya ketika iman kita benar-benar diuji. Bukan hanya diuji, bukan hanya dinilai, tapi anggaplah ia seperti digradekan. Itulah grade iman sebenar anda. Adakah anda berpuas hati dan redha dengan Allah Subhanahu wa taala pada saat-saat masa kesusahan, kekalahan, kesulitan itu? Jadi dia Subhanahu wa taala berkata, anda tahu, aku ingin tahu siapa yang benar-benar beriman. Aku ingin melihatnya. Aku ingin melihat iman kamu dalam tindakan. Aku ingin melihat kamu menjalankan ujian. Di tempat lain, dia Subhanahu wa taala berkata, "Ma kana Allahu liyazaral mu'minin ala ma antum alaihi hatta yamizal khabisa minat thayyib." Allah tidak akan membiarkan saja kamu cukup selesa dan senang je dengan keadaan kamu. Dia Subhanahu wa taala memang tidak akan. Aku akan memberikan kamu masa yang sukar sehingga dia Subhanahu wa taala dapat membezakan yang kotor dari yang baik dan suci. Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'alal ghaib. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberitahu kamu apa yang berlaku di belakang tabir. Dia Subhanahu wa taala tidak akan memberitahu kamu rancangan sebenar. Dia Subhanahu wa taala mengatakannya sendiri. Inilah kerendahan hati yang mendalam, begitu mendalam sehingga bahkan seorang Rasul sallallahu alaihi wasallam terpaksa mengharunginya untuk mempelajarinya. Dan ini adalah perjalanan yang harus kita semua lalui. Kamu dan saya harus lalui dalam hidup untuk benar-benar tinggalkan dan melepaskan keluhan kita, komplain kita dan soal-soal kita mengenai rancangan Allah Subhanahu wa taala. Biarkan diri anda go with the flow. Ikut rentak saja. Biarkan je. Dan anda akan berada dalam keadaan yang aman dan damai. Dan Allah Azza wa Jalla akan memberikan anda kepuasan dalam hidup. Sebaliknya, jika tidak, kepuasan dan redha tidak akan sampai kepada anda. Semoga Allah Azza wa Jalla membuatkan kita senang dan redha dengan ketetapannya. Semoga Allah Azza wa Jalla menjadikan kita dari golongan radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah berkenan dan senang dengan mereka, sama seperti mana mereka berkenan dan senang dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama seperti mana mereka berkenan dan senang dengan Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Azza wa Jalla membuatkan kita redha dan senang dengannya dan dia Subhanahu wa taala senang dengan kami. Semoga Allah Azza wa Jalla mempermudahkan kesukaran kita, kesulitan kita, kesusahan kita dan semoga Allah Azza wa Jalla tidak membuatkan cubaan dan ujian kita sebagai satu sebab untuk kita kehilangan kepercayaan kita, iman kita padanya. Allahumma amin.